Saya tanya kalau ada beri amaran ataupun tidak beri amaran. Itu saya sudah jawab bahawa saya sudah jawab di sini bahawa saya bukan satu parti dalam mesyuarat tersebut. Jadi saya tak boleh beri komen. Saya tak boleh beri komen. Menteri ada pagi tadi tapi mengapa betul menteri jauh keluar? Pagi tadi ada menteri tapi mengapa menteri keluar? Dato. Lalu tak tahu beri orang yang tahu menjawab. Jangan lari. Saya berdiri di sini untuk menjawab juga. Dan menteri kita ada urusan di luar. Bukan sentiasa apabila ahli... Nampaknya yang lari ialah menteri pada zaman KPM Barisan dia. Nasional menjadi... Jangan lari. Saya nak tanya, setiap kali saya bangkit soalan di sebagai jangan pembangkang, lari. Menteri jawab dalam dewan ini ke? Tapi tadi menteri juga. Tadi menteri ada. Tapi menteri sekarang ada, menteri sudah lari. Ada urusan yang sudah dirancangkan. Lari. Bagaimana? Itu kalau dah. Itu tak jawab soalan di dalam Dewan Rakyat ini. Sekarang, saya nak jawab kepada soalan yang berhormat Besut tadi. Pada zaman Barisan Nasional, memang ada pelantikan kepada universiti, iaitu pelantikan politik. Jadi kalau kita sekarang dalam satu zaman baharu, Malaysia baharu, kita nak bawa pemimpin baharu dengan idea yang segar, apa salah? Apa salah? Dan untuk mencapai maklumat tersebut, kita perlu remove. Adakah kita perlu remove lantikan politik terlebih dahulu yang dibuat oleh Barisan Nasional? Dan janjian kita, Pakatan Harapan, janjian Pakatan Harapan adalah selepas political appointment ini di remove, dipendekkan, kita takkan lantik ahli-ahli politik ataupun ahli-ahli yang yang mempunyai unsur-unsur politik yang nyata ke dalam universiti. Itu yang paling penting. Ini adalah tindak laku rancangan kita untuk pulangkan otonomi kepada pihak universiti.